Kurang. ini. Attrition. Ancap. Ancap. Pretty sure I top cut. And then it go off. Huh? Haven't met with any single soul yet. Wah. Wow. Kat dalam. Dia dah tak. Okay, got one. GG kat kau ada seorang. Oh dang. Jaga mana fire star straight look dekat tu. Oh. Ah, lawan ni tak dapat pula. Oh. Tarik dekat bawah tu. Oh, ini. Aku dapat berapa berapa ni. Which one? Okay, calling Titan. Aku. Runi, runi kat atas, runi kat atas. Oh, fuck. Mungkin ada minggu. Okay, running lari. Running away. Okay. Betul sebelah sana tau. Lari, lari. Okay, item belan. Spawn wrong, spawn wrong. Should be. Ya, ni. Oh, balik dah, mana balik dah? Makan, makan aja, makan aja, makan aja. Dia pun balik. Hostile pilot KIA. Nice. Double the kills. Pulang main Titan. Rumah tu. Oh salam Titan eh. Ay pantat belakang aku. Street.
atas dalam. Dalam bawah kau salam. Dalam rumah tu. I cannot see him. Dapat dapat AM di Galaxy dah. Oh, depan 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 aku. Cepat. Alah Chai, kejar alah Chai. Yeah. Is it dead? Kita kena kena ke tembak tadi. Bungo tu. Hong one, hong one. Tak kurus orang. Belakang, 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 belakang. Jang. Belakang, belakang, belakang. Dia orang ambil retreat aku. Belakang ke belakang aku. Tolong atas aku, atas aku. Dah habis. Oh, cat lagu mah. Takkan tiba aku ni pantat tetap terampak dia. Apa kima? Okay, coming to give you the best speed. Lagi, on behind, on the left, on the left. Yes, dalam, belakang dalam. Bermi, bermi. Aduh. Kau boleh bagi aku battery. Oh, time dia execute. Kau orang jangan tembak tau. Jangan wait dulu. Pasal dia tak berhenti. You are dominating. Ah, dia. Ayong tak sang. Mesti yang ni ada battery. I want a battery. Apa itu ni ada beef apa dengan sepuluh? Di pantat itu. Oh, apa? Dia tolak aku betul bawa mati pun. Demi aku yang mati. Aku bebek yang asus. Dia sampai di depan daripada sebelah kanan kau tu. Tak ada, tak ada. Cik, cik lah. Ya Allah, aku ini. Acak dah mati ya. Dia ada shoot, right? Shoot, yes. Stop their retreat. Ada, ada, ada. Alah, dah mati sekejap tu. Nope.
Aku dicabut, duduk perang-perang kerja aku tadi. Bloodthirsty. Kita aku pakai tone tu. Gimana? Pakai tone lah. Nosta. Aku sumpah jago.